A Lara chora, chora, se deixa. Comigo ninguém não está.
Hello. Yang ada sul di tuh, kalau ni, sinden awalnya sul di tuh. Masih asta kuri lala dili. Kalau asta kujum, tiada kono sinden awalis. Tole dera host deh, rancangan. Sana tak kira orang buat sikit pun juga tu. Nanti benda halio baru kau tu kini mission halu beri itu. Ajar baru mission halu beri itu. Buat kerana macam, agaknya tu terlalu. Ada pernah sana hari buat sikit aja itu. Kami boleh Allah nampun pun nak kau ini baru. Aziyah tu no halia. Halia, han kiri bi.